Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama aku Mr. F. Asam 3. Kali ini kita buat ulasan perlawanan Liga Perdana antara JDT 2 menentang Kelantan. Perlawanan baru saja tamat. Kedua pasukan seri satu sama. Gol JDT 2 dijaringkan oleh Fernando Ortega, manakala gol Kelantan FC dijaringkan oleh Syamil. Gol penyamaan minit ke-70. Okey, dalam perlawanan ni kalau tengok JDT bermain dengan formasi 4-3-3. JDT 2 bermain dengan formasi 4-3-3. Manakala Kelantan FC bermain dengan formasi 4-1-4-1. Okey, kalau tengok kesusunan perlawanan ni, game malam ni hamba tahu tak? Memang hamba. Kelantan FC hamba dengan gameplay dia orang. JDT 2 hamba dengan penguasaan bola. Dua-dua tim hamba. Tapi kalau kita perbandingkan malam ni, walaupun game ni hamba, tapi dari segi perbandingan, JDT 2 main lebih baik lah daripada Kelantan FC. Walaupun dua-dua tim main hamba malam ni. Okey. Kalau tengok game, memang JDT yang lebih control game. Terutama sekali ketika separuh masa kedua. Separuh masa kedua JDT banyak lah menyerang. Okey. Kelantan FC midfield out lah malam ni. Midfield out. Kreativiti tak ada. Bagi support dekat striker pun tak ada. Striker Kelantan malam ni disconnected. Disjointed. Terputus hubungan. Disconnection antara midfield Kelantan dengan striker Kelantan. Striker Kelantan payah dapat bola. Sebab midfield susah nak supply support kepada striker. Dan striker Kelantan malam ni, walaupun score goal tapi tak function sangat. Nak dapat bola pun payah, nak function macam mana. Tapi tu Mujo dapat jadikan goal. Tapi taklah function sangat sebab nak dapat bola pun payah, nak dapat supply pun payah. Midfield Kelantan memang out lah malam ni. Tak ada kreativiti, tak supply bola kepada striker. Gameplay teruk, create chance pun teruk. Memang teruk lah midfield malam ni. Pertahanan Kelantan sebenarnya ada juga buat mistake. Ada juga buat beberapa kesilapan. Tetapi diorang patut bersyukur sebab JDT2 gagal ambil kesempatan. Kalau JDT2 tu ambil kesempatan tadi, memang bungkus Kelantan FC malam ni. Memang JDT2 akan skor lebih daripada 3 gol tadi kalau diorang ambil kesempatan. Tapi bersyukurlah kerana JDT2 tak boleh mendapatkan gol lebih. Hanya sekadar seri lah. Okey. Kalau tengok perlawanan tadi, JDT2 diorang akan segera menaikkan bola ke atas kawasan lawan. Diorang akan cepat mencari penyerang diorang. Trio penyerang diorang. Okey, kalau kita tengok pertarungan bola tengah, midfield JDT banyak mengalahkan midfield Kelantan dari segi pertarungan bola tengah. Perebutan bola di tengah, midfield battle banyak dimenangi oleh midfield JDT2 berbanding dengan midfield Kelantan FC. Midfield Kelantan FC memang tak function sangat sebab tu diorang mudah diatasi oleh midfield JDT2. Tapi yang malangnya JDT2 malam ni, walaupun dia orang control game, tapi dia orang tak boleh nak menembusi defended area. Kalau tengok tadi, siapa tengok game tadi, JDT2 sangat struggle defended area. Dia orang tak boleh nak menembusi defended area Kelantan FC. Kenapa JDT2 tak boleh menembusi, menambil struggle defended area Kelantan FC? Ini kerana kalau korang tengok gameplay semalam, gameplay tadi, terutama di separuh masa kedua, Kelantan overload, melambatkan pemain, meramaikan pemain di bahagian pertahanan. Kalau tengok tadi di minit 70 ke atas lah, dan ketika separuh masa kedua lah, minit 70 ke atas, terdapat 7 hingga 9 orang pemain Kelantan berkampung di kawasan sendiri, bergerak, berada di kawasan sendiri. Ia bertujuan untuk menghalang serangan JDT, dalam masa sama untuk frustrated gerakan serangan JDT dan cuba menutup ruang JDT daripada masuk memecah belahkan Kelantan defended area diorang. Dan taktikal defensif Kelantan tu bagi aku berjaya lah menghalang JDT daripada mengambil kesempatan untuk menewaskan diorang. Dan sebab tu kau tengok JDT walaupun banyak buat build up, banyak gerakan serangan, tapi struggle defended area sebab terlalu banyak player Kelantan di defended area Kelantan, menyebabkan kawasan defended area Kelantan jadi compact, jadi padat, sekaligus berjaya menyukarkan JDT. Jadi JDT tak boleh nak buat apa, nak hantar bola, nak tembusi pertahanan payah. Itu je. Kelantan JDT dia orang tak ada ancaman sangat, walaupun dia orang tak berapa kena ancam kan, tetapi bocor juga satu gol. Walaupun macam aku cakap tadi, JDT tidak diancam sangat malam ni. Walaupun tidak diancam sangat, tapi tetap juga bocor seputih. Tetap juga kena sebiji gol Syamil tu kan. Okey, kesimpulannya, kedua pasukan seri satu sama. JDT 2-1, JDT 2
1, Kelantan FC pun 1. Sama-sama seri, satu sama. Tapi gameplay malam ni memang hamba lah. Dua-dua tim memang hamba. Gameplay yang boring lah daripada dua pasukan. Tetapi dari segi perbandingan kedua pasukan malam ni, macam aku cakap tadi, JDT2 main lebih baik daripada Kelantan FC lah. Walaupun dua-dua game malam ni hamba. Kisahkan sajalah. Kita jumpa lagi di ulasan seterusnya, okay? Korang like, share, komen dan subscribe. Bantu aku untuk mencapai 1,000 subscriber dalam masa yang secepat mungkin, okay? Subscribe. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, semangat, semangat. Gomo Kelate Gomo. Gomo Kelate Gomo. Gomo Kelate Gomo. Selamat berpuasa, selamat bersama.